Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Reza Roslan dalam 15 minit MMTV edisi 8 Disember 2023. Kita ke berita utama. Polis sekali lagi mengambil keterangan ibu bapa dan individu pertama yang menemukan mayat adik Ryan Abdul Matin 6 tahun hari ini bagi membantu siasatan kes pembunuhan kanak-kanak autistik itu. Ketua Polis Daerah Petaling Jaya, Assistant Commissioner Muhammad Fakhruddin Abdul Hamid berkata pihaknya juga akan merekodkan keterangan pengasuh kanak-kanak tersebut dalam membantu siasatan bagi mengesan suspek yang terlibat. Beliau juga memohon orang ramai termasuk penduduk setempat yang mempunyai maklumat untuk menyalurkannya kepada pihak berkuasa. Mengulas lanjut, Muhammad Fakhruddin memberitahu siasatan ketika ini akan menumpukan keseluruhan kawasan tempat tinggal mangsa bagi mendapatkan petunjuk. Tambahnya, ia akan melibatkan keseluruhan kawasan perumahan yang mengandungi 18 blok apartmen yang mempunyai 2,484 kediaman serta unit kedai yang berkeluasan kira-kira 8 hektar serta sekitar anak sungai di mana mayat mangsa ditemui. Sementara itu, siasatan di tempat kejadian kini membabitkan pelbagai unit polis Diraja Malaysia PDRM antaranya unit forensik, unit anji pengasan K9 serta Jabatan Siasatan Jenayah JSJ Bukit Aman. Penolong Pegawai Jabatan Komunikasi Masyarakat JCOM Abdul Wahab Abdul Kadir Jilani telah memulakan tindakan undang-undang terhadap beberapa pihak termasuk pengarah bahagian latihan dan pendidikan JCOM. Menerusi laporan Kosmo, Peguam Wahab Faizal Rahman mengesahkan bahawa surat tuntutan saman telah dihantar kepada dua pihak iaitu Ahli Jawatankuasa Penerangan Bersatu Badrul Hisham Syahrin atau lebih dikenali sebagai Cikgu Bad dan pengarah bahagian JCOM Hakim Ramli. Menurutnya, tuntutan itu berhubung penularan video perbualan lucah individu mirip bekas Ketua Pengarah JCOM Datuk Muhammad Agus Yusof dan Abdul Wahab. Terdahulu, Faizal turut memaklumkan pendedahan identiti Mr. H diserahkan sepenuhnya kepada pihak polis bagi menunjukkan pentadbiran yang tidak memihak. Sebelum ini, Muhammad Agus dan Abdul Wahab dalam satu sidang media khas pada 17 Oktober lalu mendakwa video perbualan mereka yang tular di media sosial sebenarnya sudah disunting. Abdul Wahab, 33 tahun, mendakwa telah diarahkan oleh individu bernama Mr. H untuk merekod video perbualannya bersama bekas ketua pengarah JCOM itu. Kepimpinan UMNO ketika ini didakwa tidak memahami konsep dan makna penyatuan ummah yang ditunggu-tunggu oleh umat Islam dan sangat diperlukan di negara ini. Bercakap kepada utusan Malaysia, Ketua Pengarah Pilihan Raya Perikatan Nasional PN Datuk Seri Muhammad Sanusi Maknor berkata, bagi pemimpin terbabit, penyatuan ummah hanya melibatkan gabungan UMNO dan PAS. Sedangkan, kata beliau, inti parti berkaitan penyatuan ummah sudah berkali-kali dijelaskan bahawa ianya melibatkan semua umat Melayu Islam termasuk Bumiputera, Sabah dan Sarawak. Akhbar ini melaporkan barisan pemimpin PAS antaranya Mushdul Am Datuk Hashim Jassin serta Naib Presiden Datuk Seri Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar dilihat terbuka untuk menerima UMNO dalam PN demi semangat penyatuan ummah sekaligus menguatkan lagi gabungan tersebut. Begitupun keterbukaan dan pelawaan PAS ditolak bulat-bulat oleh kepimpinan UMNO dengan Ahmad Zahid sendiri menyifatkan parti itu sebagai gila talak. Isu kerjasama antara kedua-dua parti kembali timbul setelah anggota Majlis Tertinggi UMNO, Hisham Jalil membakitkan Ahmad Samsuri boleh dilantik menjadi Perdana Menteri jika PN berjaya memujuk UMNO untuk bermuafakat semula sebelum pilihan raya umum ke-16 PRU-16. Tindakan beberapa ahli Parlimen Pembangkang menyokong Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dan Kerajaan Perpaduan pimpinan beliau baru-baru ini tidak menyalahi Akta Akti Lompat Parti atau Akta Perlembagaan Pindaan No. 3 2022 Akta A1663.
Menurut Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi Datuk Seri Azlina Osman Said, hal ini kerana semua ahli parlimen hanya menyatakan sokongan tanpa melompat atau keluar daripada parti politik masing-masing. Bagaimanapun, Azlina yang juga merupakan Ketua Pendarangan UMNO berkata parti masih berhak mengambil sebarang tindakan akibat pelanggaran disiplin kerana ia tertakluk pada keputusan parti itu sendiri. Ujarnya, bekas Menteri di Jabatan Perdana Menteri Parlimen dan Undang-Undang Tan Sri Dr. Wan Junaidi Tunku Jaafar yang membawa usul akta itu tahun lalu menjelaskan bahawa tindakan menyatakan sokongan kepada kerajaan tanpa melompat parti tidak melanggar pindaan perlembagaan yang berkaitan. Ahli Parlimen Pengarang itu turut menafikan segala tuduhan yang dilempar oleh pembangkang termasuk kerajaan telah memberikan segokan kepada ahli parlimen terbabit sekaligus melanggar akta berkenaan. Sebelum ini, 5 ahli parlimen daripada Bersatu bertindak menyokong kerajaan pimpinan Anwar iaitu ahli parlimen Bukit Gantang Datuk Syed Abu Hussein Hafiz Syed Abdul Fasal, ahli parlimen Kuala Kangsar Datuk Iskandar Zulkarnain Abdul Khalid, ahli parlimen Labuan Datuk Dr. Suhaili Abdul Rahman, ahli parlimen Gua Musang Muhammad Azizi Abu Naim dan ahli parlimen Jeli Zahari Kecik. Sejumlah 50,096 pelajar layak mendapat bantuan subsidi pembelian tiket penerbangan bagi laluan domestik antara Semenanjung, Sabah, Sarawak serta Labuan atau Fly Siswa. Menteri Pengangkutan Anthony Lok Siu Fook berkata seramai 35,994 atau 72% pelajar setakat setahun lepas sudah menuntut voucher digital daripada syarikat penerbangan. Justru beliau menyeru baki 28% atau hampir 14,000 pelajar yang layak untuk menebus bantuan itu selewat-lewatnya pada 31 Disember depan. Inisiatif Fly Siswa dipersetujui Jemaah Menteri pada 12 Julai dan mula dilaksanakan pada 15 Ogos lalu melalui kaedah pemberian voucher digital bernilai RM300 kepada setiap pelajar yang layak bagi pembelian tiket penerbangan di laluan-laluan domestik antara Semenanjung, Sabah, Sarawak dan wilayah Persekutuan Labuan. Selain pelajar universiti awam, pelaksanaan inisiatif ini turut diperluaskan kepada pelajar politeknik dan kolej komuniti di bawah Kementerian Pendidikan Tinggi serta pelajar matrikulasi dan institut Pendidikan Guru IPG di bawah Kementerian Pendidikan Malaysia mulai 6 Oktober lepas. Pelaksanaan Fly Siswa mendapat kerjasama daripada syarikat-syarikat penerbangan utama negara seperti Malaysia Airlines Berhad, AirAsia dan Batik Air. Jambang sudah buang dah, jangan samakan saya dengan dia lagi. Itu respon pelakon Adam Lee selepas membuang jambang pada wajahnya atas alasan tidak mahu dikatakan seiras dengan pempengaruh media sosial sensasi susulan kes poligami ketika isteri sedang hamil iaitu Alif Tega. Dalam perkongsian tersebut, Adam 29 tahun meletakkan tanda pagar ini AL bukan AT yang bermaksud ini Adam Lee bukan Alif Tega. Sementara itu, isterinya Sweet Kismina 28 tahun turut berkongsi perubahan serta imej baru Adam dalam Insta story-nya. Rata-rata komen menunjukkan netizen terhibur dengan hantaran pelakon drama Bidadari Salju itu selain mengusik supaya kelakuannya tidak sama seperti pempengaruh itu. Selain Adam yang kelihatan terkesan dengan imej Alif Tega, baru-baru ini pelakon Shahnaz Ahmad juga ada membuat kenyataan secara berseluruh agar penampilannya yang berjambang tidak disamakan dengan suami kepada pensohor yang juga ahli perniagaan Aisyah Hijanah itu. Berita luar negara, seorang budak lelaki berumur 12 tahun yang membuat pelaburan awal Bitcoin dengan hanya RM5,811 kini bergelar jutawan selepas nilai mata wang kripto tersebut melambung tinggi.
Pada tahun 2011, Eric Finman membuat perjanjian dengan ibu bapanya bahawa dia tidak akan melanjutkan pengajian ke peringkat universiti kerana ingin mencari kekayaan di luar bidang pendidikan konvensional. Ketika Finman menginjak usia 18 tahun pada 2017, mata wang itu mencapai paras tertinggi RM93,360 bagi setiap satu Bitcoin BTC dan mendirikan pelaburan awalnya meningkat kepada RM9.66 juta. Selepas menjana 1 juta pertamanya, Finman tidak berhenti di situ dan membina jumlah Bitcoin yang dia ada sebanyak 341 BTC dengan anggaran nilai lebih RM22.41 juta menjelang pertengahan 2020. Finman yang kini berusia 25 tahun berasa tidak terlalu gembira dengan kejayaannya lalu bertindak keluar daripada pelaburan mata wang digital kerana muak menjadi orang Bitcoin. Kemudian melabur dalam industri pesawat yang dikatakan boleh membuat wang dalam jumlah yang besar. Seorang pesohor TikTok yang berkongsikan tip mengelak membayar tambang kereta api dengan pengikutnya ditahan dan didenda sebanyak RM4,548. Sebelum didenda, wanita itu berkongsi banyak video di akaun media sosialnya yang menjelaskan bagaimana dia mampu mengelak daripada membayar tambang tren. Dia juga menggesa para pengikutnya agar melakukan perkara yang sama. Ujarannya, penumpang harus duduk berhampiran tandas dan jika perlu, mereka perlu bersembunyi di dalam tandas daripada pemeriksa tiket. Tiket perjalanan kemudian boleh dibeli di perhentian paling murah dan bukannya destinasi sebenar yang hendak dituju. Syarikat East Midland EMR memberitahu video itu adalah sebahagian daripada bukti dan wanita itu didenda selepas siasatan dilakukan dengan kerjasama antara EMR dan Polis Pengangkutan British. Kemas kini pengetahuan anda tentang isu ekonomi dan pasaran. Rangkumi sektor hartanah, perniagaan, keuangan, komoditi, IKS, halal niaga dan dunia korporat. Sentiasa ikuti perkembangan ekonomi semasa di dalam dan luar negara. Semua informasi terkini hanya di hujung jari. Dapatkan edisi Ringgit setiap Isnin hanya di Akhbar Utusan Malaysia. Kita beralih ke berita ekonomi. Majikan perlu membayar gaji sekurang-kurangnya 2/3 daripada gaji yang diterima pekerja Malaysia di Singapura bagi menarik bakat berkemahiran tinggi untuk berkhidmat di dalam negara. Timbalan Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri MITI Liu Ching Tong berkata ajakan paradigma diperlukan bagi mencapai Malaysia yang lebih tangkas, berdaya tahan dan berkembang maju. Jelasnya negara harus beralih daripada intensif buruh kepada nilai dan membayar untuk kemahiran serta daripada tenaga kerja bergaji rendah kepada masyarakat kelas pertengahan yang berdaya tahan. Pada tahun 2022, gaji medium di Malaysia adalah RM2,424 dan ini bermakna 50% rakyat Malaysia yang bekerja menerima pendapatan di tahap itu, menjadikan gaji di negara ini terlalu rendah. Sementara itu, Ching Tong berkata bagi mencapai hasrat tersebut, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim harus memberi fokus dalam menarik banyak pelaburan ke dalam negara pada tahun ini. Beliau berkata demikian ketika ditemui pemberita pada CEO Series 2023 Forum Ekonomi dan Perniagaan Anjuran Institut Redah semalam. Kerajaan bersetuju untuk mengekalkan harga runcit minyak masak sawit tulen dalam botol, kata Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup KPDN. KPDN dalam kenyataan hari ini berkata harga minyak masak botol bagi 1 kg KG kekal pada harga RM6.90, 2 kg pada harga RM13.30, 3 kg dengan harga RM19.60 dan 5 kg berharga RM30.90. Katanya inisiatif ini adalah mengekalkan harga runcit maksimum bagi minyak masak tulen dalam botol menerusi Perintah Kawalan Harga dan Akti Percatutan 2023. Jelas KPDN, mana-mana pihak yang menjual melebihi harga maksima boleh diambil tindakan di bawah Akta Kawalan Harga dan Anti Percatutan 2011.
Berita sukan pentas akhir Piala Malaysia malam ini menyaksikan gergasi Liga Malaysia Johor Darul Takzim JDT bakal bertemu dengan pasukan dari Pantai Timur Terengganu FC TFC yang kedua-duanya dilihat bakal menyajikan perlawanan yang sengit. Di atas kertas, JDT menjadi pasukan pilihan bagi aksi malam ini dalam usaha merekodkan sejarah bergelar juara double quadruple buat kali pertama di samping bakal menurunkan kesebelasan terbaik mereka. TFC bagaimanapun turut berpeluang mengintai kemenangan pada malam ini setelah anak buah Esteban Solari berjaya mempamerkan persembahan mantap dan terbaik ketika mengharungi musim ini. Dalam dua aksi Liga Super sebelum ini menyaksikan Terengganu mengalami kekalahan dalam kedua-dua perlawanan iaitu kalah 0-2 di Stadium Sultan Ibrahim dan 1-3 di Stadium Sultan Mizan Zainal Abidin. Pelumba Sepanyol Alex Marquez menedahkan dia hampir menyertai pasukan Yamaha pada 2021 tetapi ada tangan gaib yang menghalang usaha tersebut. Alex menjelaskan bahawa dia mendapat tawaran untuk kekal dalam saingan Moto2 dan menyertai pasukan Petronas SRT pada 2021 selepas Fabio Quartararo menyertai pasukan kilang Yamaha. Bekas ketua pasukan SRT dan RNF Datuk Razlan Razali mengesahkan perkara tersebut dan menyatakan perjanjian telah dibuat namun telah dihalang oleh beberapa individu dari Yamaha dengan menyatakan tiada keluarga Marquez yang boleh berada di bawah Yamaha. Sementara itu, Razlan turut menjelaskan bahawa pihaknya telah mendapatkan alas untuk kekal bersaing dalam Moto2 sebelum diangkat ke MotoGP bersama SRT. Sebagai penutup 15 minit MMTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok Sabtu 9 Disember 2023. Jangan lupa dapatkan akhbar Utusan Malaysia dan Cosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Sekian sahaja daripada saya, Reza Roslan. Assalamualaikum dan selamat berhujung minggu.